البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة ونخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Pengasih. Ar-Rahman. Ar-Rahman yang Maha Pemurah. Allamal Quran, yang mengajarkan Al-Quran. Khalaqal insan, yang menciptakan manusia. Allamahul bayan, yang mengajarkan kepadanya berbicara. Asy-syamsu wal qamaru bihusban, matahari dan bulan keduanya dalam perhitungan, dalam hisab. Wan najmu wasyajaru yasjudan, yakni bintang dan kayu-kayuan, pokok-pokok semuanya sujud. Was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan, dan langit diangkatnya langit dan diletakkannya dalam pertimbangan. Wal ala tadghaw fil mizan, supaya janganlah kamu melanggar aturan neraca, aturan mizan. Wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan, dan dirikanlah timbangan dengan adil dan janganlah kamu merugikan pada timbangan, yakni janganlah tipu pada timbangan itu. Wal arda wada'aha lil anam, dan bumi dia letakkan akan dia untuk manusia. Fiha fakihatun wa nakhlu zatul akmam, padanya ada buah-buahan, buah kurma yang mempunyai mayang. Mayang di sini yakni kulit. Wal habbu zul asfi wal raihan, dan biji-bijian yang mempunyai daun dan wangi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, dan punya Tuhan kamu yang mana lagi yang kamu hendak dustakan. Dan masuk ayat yang dari 1 hingga ke 13 yang saya baca daripada tafsir Ramkan ni, maksudnya agak simple. Yang ni apa yang diterjemahkan itulah maksudnya. Contohnya sebab bila Allah Subhanahu Wa Taala mencipta, Allah Subhanahu Wa Taala memulakan ayat ini dengan menyebut Ar-Rahman, yang Maha Pemurah. Kemudian dia ayat selepas tu dia akan cakap Allamal Quran, yang ni yang mengajarkan Al-Quran. Ayat ni kalau kita tengok dia tak sebut khalaqal insan dahulu, tapi dia sebut Allamal Quran dahulu. Yakni kalau kita tengok priority dia, bagaimana Allah SWT letakkan dalam pemurah tu, dari segi nikmatnya, Al-Quran tu yang pertama. Al-Quran, nikmat Al-Quran tu yang pertama. Kemudian baru dia suruh refer atau tunjuk kepada khalaqal insan, kejadian manusia. Dalam kejadian manusia tu diajarkannya bercakap. Yakni bercakap ni satu bentuk komunikasi yang paling simple, tapi dia punya kesan tu besar. Maksudnya macam, yalah, waktu budak-budak kecil kita dah ajar dia bercakap sebuah sedikit. Tapi bila kita besar, komunikasi tu jadi satu bentuk medium yang amat penting untuk menyampaikan mesej. Kalau kita contohnya macam dari segi IT lah, kalau kita nak solve, orang tu ada masalah, berhajat kepada sesuatu, contohnya dia ingin internet atau network, dia perlu berkomunikasi dengan contohnya helpdesk, dan cara komunikasi dia kena tepat. Kalau betul network tu down, dia kena cakap betul network dia down, supaya problemnya dapat kena entertain dengan cepat. Kalau dia just cakap, saya tak ada internet, mungkin problem PC semua, komunikasi dia tak tepat. Jadi maksud yang dia nak sampaikan tak sampai. Dalam masa 3 hari boleh jadi seminggu. Mungkin problem lain, problem elektrik, problem ni, pasal komunikasi. Niat yang dia nak sampaikan tak sampai. Contohnya yang senang, dia cakap email down. Cek bukan email down, network tak ada. Jadi problem tu dah komunikasi dia tak sampai. Bila macam mana nak sampai komunikasi yang tepat ni? Dalam sini sebut kena ada ilmu. Yang ni ilmu, kalau dalam IT, ilmu troubleshooting lah. Ini problemnya macam ni. Kalau ni simptom-simptom dia macam doktor, simptom-simptom dia demam panas, simptom dia macam ni. Kalau tak ada simptom ini, bukan demam panas, ini demam lain, demam campak. Itu simptom-simptom yang lain. Jadi cara yang dia sampaikan,
pada pesakit dia. Pesakit dia ini simptom-simptom dia. Jadi bagaimana Allah SWT mengajar Allamahul Bayan. Malah setengah mufassirin mengatakan bahasa-bahasa sebenarnya semua datang daripada Allah SWT. Bukan dia terus totally datang macam ni. Allah SWT, yang ni bahasa Al-Quran, bahasa Arab, turun daripada syurga. Dengan bahasa-bahasa lain, Allah SWT letak ilham kepada mereka, pada orang-orang pendeta atau ulama ni untuk mengolah bahasa-bahasa mereka sendiri. Contohnya macam pendeta Za'bar, dia tak ada pelajaran tinggi, tapi dia boleh olah bahasa Melayu dengan tulisan yang ringkas. Sampai profesor-profesor zaman sekarang ni pasal itu buku dia, pelita bahasa Melayu. Sedangkan kalau tengok dari segi intelek ilmiah dia tak adalah tinggi sangat. Yang ni serta-serta mufassirin, separuh-separuh pentafsir mengatakan Allah SWT buatlah bagi ilham pada orang untuk mengolah bahasa. Macam inilah rahmah atau murahnya Allah SWT yang Allah SWT sebut Allamahul Bayan, yakni dia mengajar bahasa, dia mengajar manusia ni sebenarnya berbicara. Dan Asy-Syamsu wal Qamaru bi husban. Ini biasalah. Saya rasa ada yang pakar astronomi kan, pakar tadi bintang kat sini. Yang ni matahari dan bulan, keduanya dalam perhitungan. Maksudnya matahari tu tak akan dapat mengejar bulan dan bulan tak akan dapat mengejar matahari. Semua tu dah disusun cantik. Dan matahari akan terbit daripada timur dan tenggelam di timur tenggelam di barat, dan takkan berlaku sebaliknya kecuali satu hari nantilah. Dan semua ni telah disusun. Kalau kita lihat semua ni actually boleh dibuat dalam satu mathematical equation. Teori eclipse, teori ini semua ni cantik, nampak susun dia cantik dalam dia punya ni. Dan macam tu juga itu sebab Albert Einstein sendiri cakap Tuhan tak bermain dadu bila dia mencipta galaksi ni. Pasal semuanya cantik dari segi teori-teori matematiknya, semua cantik. Kemudian dalam ayat ayat seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala cakap wan najmu wasyajaru yasjudan, yakni bintang-bintang dan pohon-pohon semuanya bersujud. Di sini bila Hamka sebut bersujud, Hamka menyebut satu surah lagi dalam Al-Hajj untuk terangkan maksud sujud ni. Alam tara anna Allah yasjudu lahu ma fis samawati wa ma fil ardh wasyamsu wal qamaru wan najumu wal jibalu wasyajuru wad dawabu wa qasirun minan nasi wa qasirun haqqa alayhi azabu wa man yuhinna Allah fama lahu min mukrim inna Allah yaf'alu ma yasha. Surah Al-Hajj ayat 18. Tidakkah engkau lihat bahawasanya Allah itu sujud kepadanya siapa yang ada di semua langit, siapa yang di bumi, dan matahari dan bulan, dan bintang-bintang, dan gunung-gunung, dan kayu-kayuan, dan binatang-binatang, dan banyak dari manusia, dan banyak pula yang pasti atasnya azab. Dan barang siapa yang dihinakan Allah, maka tidaklah akan ada yang memuliakannya. Sesungguhnya Allah berbuat apa yang dikehendaki. Kalau kita tengok susunan ayat ni, pertama Allah SWT cakap semua sujud. Kemudian Allah SWT cakap pasal azab, yakni banyak daripada manusia yang pastinya atasnya azab. Setelah Allah cakap pasal azab, kemudian Allah SWT cakap pula Allah SWT yang memuliakan orang atau menjatuhkan orang. Ini Hamka pakai untuk kuatkan bagaimana wan najmu wasyajaru yasjudan, yakni semua tu sujud. Dalam surah Al-Hajj ni bukan saja disebut najmu, bintang dan pokok-pokok sujud, tetapi semuanya sujud. Dan pada akhir ayat Al-Hajj ni Allah SWT cakap dia saja yang memuliakan atau menghinakan orang. Ini salah satu ayat yang kita patut ingatlah, bahawa kadang-kadang dalam struktur kerja kita terlupa kita kadang-kadang terlupa bahawa Allah SWT sahaja yang memuliakan atau menghinakan orang. Itu dalam banyak
banyak cerita atau banyak kes yang selalu kita dapati, orang selalu kaitkan kemuliaan dan kehinaan ini dengan pangkat. Bila sesuatu itu hilang pangkatnya, maka dia terasa dirinya dihinakan. Sedangkan yang ini sebenarnya dalam ini adalah tak benar, ya. Allah SWT mulakan dengan sujud, dan akhirnya di akhir ayat ni dengan dia saja yang memulakan. Maksudnya prinsip utama untuk kita yakin akan keyakinan kekuasaan Allah SWT ni adalah dengan sujud. Okay, kemudian ayat yang seterusnya, ayat yang ke-14 sehingga ayat yang ke-28. Khalaqal insana min salsalin kalfakhar wa khalaqal janna min marjin min nar fabi'ayyi 'ala'i rabbikuma tukazziban rabbul masyriqaini wa rabbul maghribain fabi'ayyi 'ala'i rabbikuma tukazziban marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fabi'ayyi 'ala'i rabbikuma tukazziban yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan fabi'ayyi 'ala'i rabbikuma tukazziban walahul jawari munsha'atu fil bahri kal'a'lam fabi'ayyi 'ala'i rabbikuma tukazziban kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram fabi'ayyi 'ala'i rabbikuma tukazziban. Khalaqal insana min salsalin kalfakhar, dia yang menciptakan manusia dari tanah liat bagaikan tembikar. Wa khalaqal janna min marjin min nar, dan dia menciptakan jin dari api yang sangat menyala. Fabi'ayyi 'ala'i rabbikuma tukazziban, maka dengan kurnia Tuhan kamu yang mana lagi yang hendak kamu dustakan. Rabbul masyriqaini wa rabbul maghribain, Tuhan dari dua timur dan Tuhan dari dua barat. Fabi'ayyi 'ala'i rabbikuma tukazziban, maka dengan kurnia Tuhan kamu yang mana lagi yang hendak kamu dustakan. Marajal bahraini yaltaqiyan, dibiarkannya mengalir dua lautan lalu keduanya bertemu. Bainahuma barzakhun la yabghiyan, di antara keduanya ada batas yang tidak dilampaui. Fabi'ayyi 'ala'i rabbikuma tukazziban, maka dengan kurnia Tuhan kamu yang mana lagi yang hendak kamu dustakan. Marajal bahrain yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan, ini keluar daripada keduanya mutiara dan marjan. Fabi'ayyi 'ala'i rabbikuma tukazziban, maka dengan kurnia Tuhan kamu yang mana lagi yang hendak kamu dustakan. Walahul jawari munsha'atu fil bahri kal'a'lam, dan kepunyaannya lah kapal-kapal yang berlayar di lautan laksana gunung-gunung. Fabi'ayyi 'ala'i rabbikuma tukazziban, maka dengan kurnia Tuhan kamu yang mana lagi yang hendak kamu dustakan. Kullu man 'alaiha fan, setiap apa yang berada di atasnya akan musnah. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, dan yang kekal hanyalah wajah Tuhan engkau yang maha agung lagi maha mulia. Fabi'ayyi 'ala'i rabbikuma tukazziban. Di dalam ayat yang ke-14 Allah SWT mulakan dengan kejadian manusia daripada apa dan kejadian jin itu daripada apa. Yakni khalaqal insana min salsalin kalfakhar, dia menciptakan manusia itu dari tanah liat, umpama dari bagai tembikar. Wa khalaqal janna min marjin min nar, dan dia menciptakan jin dan dari api yang sangat menyala. Ini dua ayat yang punya signifikan ataupun kaitan dengan ayat-ayat yang lain dalam surah-surah Ali Imran dan surah Al-Baqarah, dalam kejadian permulaan kejadian manusia. Mungkin ramai dah selalu dengar, tapi saya ingat perlu kita ulang balik, ya. Ustaz-ustaz ramai yang cakap, dan